Salam. Tak tahu kenapa putus tadi. Assalamualaikum. Okay, sekarang saya berada di Imabari dan sekarang adalah lebih kurang pukul 7:10 malam. Tapi di sini dah macam orang kata dah lepas isyak dah. Dah macam lepas isyak. So belakang saya adalah Sakura, saya di Morimi Park. Okay, saya dapatkan maklumat tentang park ni daripada tempat orang yang jaga hostel tempat saya duduk Cyclone Air. So besok pagi saya akan menaiki basikal merentasi 6 pulau, 70 km ke 80 km daripada Imabari sini ke Onomichi. Okay, cuaca kat sini okay, tak sejuk sangat. Saya pakai just satu lapis baju merah dan satu ni lah sweater. Okay, just nak show sakura dekat sini. Sakura kat sini pun dah mangkai macam di Kyoto mangkai ni full bloom. Alright, so sakura dah full bloom dekat sini. So boleh tengok ada orang enjoy macam enjoy relax bawah sakura. So saya bawa sikit through Morimi Park ni di Imabari. Okay, ni first time saya sampai di Imabari. So yang ni saya rasa ume, plum. Okay, okay, ni adalah sakura di Morimi Park Saya berada di Morimi Park. Kalau boleh tengok bulan pun dah keluar dah actually. Alright, tadi saya dapat satu shot yang menarik sambil tengok jinak pula kucing tu. Tadi ada kucing kat situ. Jinak pula dia dengan orang lokal. Oh, mungkin dia orang datang bagi kucing makan kot. So bulan dah keluar. Okay, ada nak tengok kucing. Kucing ni macam jinak je pula. Tadi takut-takut. Okay, so sakura memang full bloom juga di Shikoku seperti di Kyoto. Sememangnya ialah sebab Shikoku ni lagi cepat kalau tak salah saya daripada Kyoto. So memang expected untuk full bloom lah. Okay, memang best lah kalau jogging sini dengan cuaca yang best Tak sejuk sangat Saya rasa mungkin dalam 17 cuaca Cameron gitulah. Okay, so ni park. Saya sempat pergi sini je sempat sebab by the time saya sampai tu dah pukul 4 lebih. So saya tak ada masa sangat untuk ke tempat lain. Just sempat untuk datang melihat sakura kat sini je, dekat Morimi Park. Okay, so just sharing. Itu bulan. Oh, angle ni agak cantik untuk ambil gambar. Alright. Okay. Gelap, tak apa nampak So saya nak cerita sikit pasal ni Kalau dalam stock market ni, biasalah kita akan dengar istilah apa kita panggil bermain dengan jerung Saya umpamakan main stock market ni macam ni je. Kita dalam satu kolam Kita ada dalam satu kolam and kita compete dengan each other. So basically kita ni ikan bilis je. And of course dalam competing tu, ikan bilis kenalah pandai macam ikan bilis. Okay? Kita kena pandai lari sana sini So jerung ni memang common dalam stock market Dia memang akan, orang kata, dia advantage dia besar lah. One thing, dia huge, capital dia banyak, and then dia undetectable Dia suka untuk ramal apa dia orang nak buat basically Tapi jerung ni bagi saya saya klasifikasikan sebagai dua jenis Satu jerung yang masih baik lah Satu lagi jerung yang memang saya panggil great white shark Dia gigit
dia kasi berdarah. Lepas tu memang kita mati lah. Oh, angle ni tak cantik lah. Sambil-sambil saya cerita ni, saya cuba jalan sambil cari mana yang best lah. Sebab dah gelap lah kat sini. Okay, so jerung ni ada dua satu yang masih okay, satu yang orang kata memang yang ganas lah. Okay, yang ganas. So, yang ganas-ganas ni adalah yang berada di penny stocks. Okay, sebab tu rata-rata you tengok mereka yang main penny stock, okay, kebanyakannya akan hangus. Okay, dia buat untung sekali dua atau maybe nasib dia baik, tapi bila dia rugi, dia boleh rugi everything. Dia untung, let's say lah untung 2-3 kali, lepas tu bila dia rugi teruk. So, sebab dia orang ni kena faham dengan jerung yang ganas ni. Jerung yang ganas ni, dia cycle counter. Okay, dia cycle counter. Saya rasa angle ni cantik sebab sakura dengan lampu jalan raya. Okay, jerung yang dalam penny ni, dia cycle the counter maksudnya dia main counter ni, hari ni dia akan tukar lagi. Dan counter ada banyak banyak penny stock. Jadi kadang-kadang saya pernah berborak dengan klien saya, ada, kalau nasib anda balang, let's say lah anda sakut pada satu position, 10 tahun baru dia datang balik kat counter tu. Okay, sebab dia orang ni, dia akan berpusing bermacam-macam counter. Dan jerung ni berada di mana-mana kita tak tahu. Saya paling panggil sedikit lah. Sedikit ni tak tahu dia apa dia punya motif. Dan kita tak tahu dekat broker mana dia nak rugi, dekat broker mana dia nak untung. So itu yang buat susah nak detect jerung ni. Okay, so jerung yang lagi baik tu, yang saya lebih suka okay, saya lebih suka adalah jerung yang berada di blue chip. Okay, bagi saya mereka juga adalah jerung. So macam kalau you tengok tindakan-tindakan institutional yang suka beli jual ni, ada yang even transact pagi jual petang, atau jual pagi beli petang. Dia nampak macam tak ada pattern tapi sebenarnya dia organize. Okay, so saya lebih suka atau saya lebih prefer pada jerung-jerung yang macam EPF apa semua ni EPF, Amanah Raya, yang besar-besar ni apa semua. Diorang ni more systematic dia tidak, dia fokus on blue chip counters. Jadi kalau dia exit, dia akan masuk balik. Okay, jadi kerisauan tu kurang sikit berbanding dengan jerung yang di penny stock. Sebab jerung kat penny stock ni, bila dia dah exit, and then kita tak tahu next cycle tu bila. So kalau tak sempat lari daripada daripada stock tu, ada kemungkinan besar kita akan sangkut laba. Sebab tu kadang-kadang dalam saham ni kan, strategi cut loss lah, seperti yang mereka kata tu penting. Sebab kena tengok counter you. Kalau counter you memang tak ada chance nak naik balik, memang orang kata tunggu kucing bertanduk 3 pun tak naik balik dah saham tu. Jadi kena tengok siapakah pendorong dalam saham yang you beli tu. Okay, kalau you tengah trading saya bagi nasihat kalau you tengah buat trading lah. Okay, especially short term trading atau mid term trading. Okay, jadi you kena, salah satu aktiviti yang you kena buat, atau benda yang you kena buat kalau you minat this type of trading. Okay, saya tak bagi benda ni investment. Investment ni jangka panjang. Investment ni dengan trading adalah dua benda yang berbeza. Saya selalu tekan benda tu. Jangan confuse antara pelaburan dan jual beli proses yang singkat. Okay, itu ialah trading. So sekarang ni saya cerita pasal trading sebab saya selalu cerita pasal investment, saya pun cerita pasal trading. Okay, jadi salah satu benda yang you boleh buat untuk aktiviti trading ialah dengan memerhati gerak-geri jerung you. Okay, so saya punya favourite jerung memang EPF. Saya suka EPF sebab dia agak predictable sikit. So apa kita boleh buat ialah kita masuk dalam sistem kita, kita pergi ke announcement, kita filter kepada section 29B change in substantial shareholder. Kita boleh tengok aktiviti yang dilakukan oleh substantial shareholder. So EPF beli jual ni saya boleh agak-agak saya dah boleh teka bila dia jual, bila dia masuk balik. Sebab kita kena tengok juga senario. Kita kena tengok senario. Kadang-kadang macam especially hujung tahun,
hujung tahun EPF akan buat major selling. Okay, kenapa dia orang buat major selling? Sebab mereka perlu beri dividen. Mereka perlu beri dividen untuk membayar pencarum. Pencarum ialah orang yang bekerja yang contribute pada EPF. So memanglah bunyi macam 5%, 6% tu sikit, tapi cuba bayangkan berapa bilion yang mereka kena keluarkan. Okay, jadi mereka kena jual some of the position dalam saham, and most of the time mereka akan jual dengan amount yang banyak. Jadi usually aktiviti hujung tahun adalah amat menarik, di mana you boleh forecast. Okay, you boleh tengok bila dia menjual banyak. Kalau saham tu saham solid, memang beli memang beli kat bawah. Kalau you tengok dekat dia punya graph pun, kalau dia berada di point yang sangat rendah, just beli. Yang penting saham tu kena fundamentally kukuh, kena profit, kena orang kata tidak mempunyai apa-apa masalah. Okay, so beli dulu. Lebih kurang lepas dalam Januari macam tu, EPF akan masuk balik. So bila dia masuk balik, dia akan push balik saham ke naik atas. So itu salah satu strategi yang saya gunakan. Okay, ada banyak strategi dalam trading ni. Tapi sebab kita tengah cerita pasal Jerung sekarang, jadi tracking Jerung ni sangat penting. Kita kena tengok. And yang susah nak track Jerung kat penny ni sebab dia bukan substantial shareholder. Okay, mereka ni adalah sekumpulan orang yang pandai. Dia pandai manipulate. Dia orang undetectable. Okay, even daripada screen reminder pun pening tengok orang ni. Okay, sebab tu saya tak berapa prefer sangat penny stocks. Tapi saya still ada penny stocks yang saya rasa mungkin. Sebab kena ingat yang most of the fundamental counters datang dari penny stock juga daripada asal. Okay, dia orang started as a small company, then they grow and grow and grow. Finally they become a blue chip. So menjadi impian menjadi impian untuk detect awal counter penny stock mana yang berpotensi. Of course susah lah nak buat tu. Kalau dia simple je, kalau benda ni senang sangat nak achieve, semua orang akan jadi kaya. So itu kesimpulan yang paling senang sekali. Jadi disebabkan susah nak detect tu which one yang potential from penny to become a fundamental. Okay, belakang saya tu bulan kat atas. Ni ialah umik kot, plum bossa. So kalau senang nak jumpa that counter yang potential, macam saya jumpa SK Press dulu. Okay, duduk je Macam saya jumpa SK Press dulu tahun 2012. Okay, tahun tu tak ada pun EPF apa semua. It's just a small counter, small family yang run the company. Cuma saya nampak potential tu apabila dia orang decide untuk membina kilang yang besar. And then at the same time, dia run on cash. Okay, so berdasarkan news tu saya baca, barulah saya jumpa satu. Okay, satu. Itu pun kena tunggu bertahun juga. Saya tunggu dekat 2-3 tahun Tapi return dia alhamdulillah lah 900%. So memang worth lah. Memang worth penungguan tu. Okay, tapi tak semestinya berlaku. Ada kemungkinan juga saya tunggu tak menjadi. Okay, so susah nak kata pasal detecting ni. Okay, kalau ada orang tanya nanti Mr. Ruki Saham, macam mana nak detect saham kan? Nak detect saham potensi. Okay, kita kena buat research. Kita kena banyak membaca. Kita kena buat kita punya own forecasting. Okay, based on kita punya hasil research, kita fokus adakah saham ni akan menjadi potensi atau tidak. Okay, tapi tiada jaminan. Saya memang cakap dalam saham tiada jaminan. Untung rugi itu part of saham. And kita tak tahu bila saham nak hit. Ya, itu sudah pastilah. Okay, cuma kita boleh prepare by having balanced portfolio. Okay, itu saya cerita next time pasal balanced portfolio Pak. Alright, so itulah saya just nak sharing sementara saya just lepak-lepak ni. Okay, sebab saya pun malam ni kena tidur awal sebab besok nak cycle 70 km. Okay, challenging saya ingatkan. Saya mengharap actually dapat rent a bicycle yang daripada Giant, which is more expensive lah. Memang kena bayar beratus, tetapi sekurang-kurangnya beban tu kurang. Okay, sebab dia road bike, aluminium. Ada yang jenis lagi ringan pun ada. Cuma kena bayar agak beratus jugalah as compare to basikal yang saya kena ambil esok. Sebab saya dah tanya kedai tadi yang memang besok dah fully orang kata dah fully reserve. So memang tak ada dah basikal di Giant.
Okay, so nak tak nak saya kena ambil public bicycle besok dekat Imabari. Okay, so rental dia lebih agak murah lah. Okay, bagi mereka yang minat datang Imabari, nak try test Shimanami Kaido, sewa dia dalam 1000 yen. Okay, untuk 1 hari. Kena pulangkan hari ni, hari besok lah. Rent esok, pulang besok, pulang pukul 6, sebelum pukul 6. Okay, pukul 6 tu last. And then deposit 1000, tapi sebab kita return kawasan lain, maka deposit tu kira ni lah, kira bayaran untuk hantar balik lah. So 2000 yen lah total And then kena naik ferry daripada Mukaishima nanti ke Onomichi tu dalam 110 yen termasuk basikal. So ferry terakhir ada pukul 10. So saya ada masa daripada besok, saya akan memang bangun pagi dan 8.30 terus jalan. Okay, pukul 8 mungkin dah pergi beratur, pukul 8.30 then isi-isi borang, dapatkan basikal 8.30 terus jalan dan saya mempunyai masa sehingga pukul 6 untuk habiskan 80 km, lebih kurang lah 70 ke 80. Okay, besok saya tahu berapa banyak. Okay, so doakan saya tamatkan race tu So ini adalah salah satu saya punya checklist kat Japan yang saya nak buat, sebab 2016 saya tak berjaya complete kan, saya hanya buat separuh. So harap-harap besok tak ada masalah. Okay, saya dibelenggu kencaan juga actually masa awal-awal datang Jepun, jatuh dalam longkang. So saya agak injured kaki saya. So hopefully besok itu tidak menghalang. So insyaAllah nanti besok saya akan cuba live, okay, sambil berbasikal. Saya akan cuba live dan share banyak lagi informasi tentang ilmu saham, okay, kepada semua. Alright, so Mr. Rookie Saham dan juga dia campur lah kali ni Rookie Saham dan juga cerita pasal Jepun So Mr. Rookie Saham dan juga Gaijin Bokensha, saya ucapkan selamat malam pada semua dan doakan saya berjaya untuk rentasi 6 pulau besok sepanjang 70 ke 80 km berbasikal. Okey, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oyasumi nasai.